Ya Allah, apa yang kami beli semalam? Semua barang dalam beg jadi daun kering. Wang pun jadi daun. Kami makan apa tadi? Dalam muntahan tu ada cacing tanah yang masih hidup. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Semoga sihat sejahtera selalu. Saya narator anda Jako. Selamat datang ke Seram Reality. Hari ini kita akan berkongsi kisah yang paling mengerikan tentang sebuah mall yang sebenarnya tidak pernah wujud. Ini adalah kisah Kemayan City di Johor Bahru, sebuah projek terbengkalai yang menjadi sarang makhluk halus dan memperdaya ratusan warga Singapura untuk berbelanja di mall yang sepatutnya kosong. Pada tahun 1993, Kemayan Corp Berhad merancang untuk membina pusat membeli belah terbesar di Johor Bahru bernama Kemayan City. Terletak di kilometer 13 Jalan Johor Bahru Air Hitam, kawasan Tampoi. Jika siap, ia akan menjadi kompleks terbesar pada masa itu, lebih besar dari Angsana atau JPO. Pembinaan bermula dengan penuh harapan, tetapi pada tahun 1997, ketika krisis keuangan Asia melanda, pembinaan dihentikan secara tiba-tiba. Tiada penjelasan rasmi diberikan. Bangunan dibiarkan terbengkalai begitu sahaja. Dari tahun 1998 hingga 2012, selama 14 tahun, Kemayan City menjadi bangunan hantu yang besar, kosong dan semakin usang. Tetapi bangunan kosong ini menyimpan misteri yang mengganggu ramai orang, terutamanya warga Singapura. Sebelum kita teruskan kisah yang lebih mengerikan, jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa share dengan rakan-rakan anda yang berani dengar kisah benar macam ini. Kisah pertama, Keluarga Singapura 2009. Kisah pertama ini diceritakan sendiri oleh mangsa kepada Ustaz Hanafiah Abdul Razak, Pegawai Unit Falak Syari'i Jabatan Mufti Johor, beberapa hari selepas kejadian yang hampir meragut nyawa mereka. Beliau mendapat laporan ini semasa menyampaikan kuliah agama bulanan di Kampung Pasir, Johor Bahru. Pada bulan Jun tahun 2009, sebuah keluarga dari Woodland, Singapura terdiri daripada suami, isteri dan 3 orang anak mereka menghadiri majlis perkahwinan saudara mereka di Melaka. Sekitar jam 9 malam, ketika dalam perjalanan pulang ke Singapura, mereka melalui kilometer 13 Jalan Johor Bahru Air Hitam, menghala ke pusat bandar Johor Bahru. Tiba-tiba, mereka tertarik perhatian ke arah sebuah bangunan di sebelah kiri jalan. Tengok, mall baru buka, ramai orang. Bangunan itu
bergemelapan dengan lampu pelbagai warna, kelihatan sangat meriah dengan ramai pengunjung berkeliaran. Ada banner besar bertulisan Grand Opening. Keluarga ini sangka ini pembukaan rasmi Kemayan City yang sudah dipulihkan. Malam masih awal dan mereka memutuskan untuk singgah. Keluarga ini masuk ke dalam mall yang kelihatan penuh dengan kedai, lampu terang dan pengunjung yang ramai. Mereka berkeliaran, membeli belah dan bahkan makan di food court. Semuanya kelihatan normal. Ada cashier yang tersenyum, ada pembungkusan cantik, malah ada resit yang diberikan. Selepas lebih setengah jam berada di situ, mereka beredar untuk meneruskan perjalanan. Destinasi seterusnya ialah rumah saudara di Kampung Pasir yang terletak tidak jauh dari mall tersebut. Ketika tiba di rumah saudara, salah seorang ahli keluarga dengan penuh semangat bercerita tentang majlis pembukaan hebat Kemayan City yang baru mereka kunjungi. Tetapi tiba-tiba saudara mereka terdiam. Apa yang awak cakap? Kemayan City? Bangunan tu dah terbengkalai lebih 10 tahun tak pernah buka pun. Keluarga Singapura itu degil dan tidak percaya. Mustahil. Kami baru je keluar dari sana. Ramai orang, meriah, ada grand opening. Kalau tak percaya, jom kita pergi semula sekarang. Saya tunjuk. Mereka semua naik kereta dan memandu kembali ke lokasi Kemayan City. Perjalanan hanya mengambil masa beberapa minit sahaja. Di dalam kereta, semuanya senyap, penuh dengan ketegangan. Apabila tiba di lokasi, apa yang mereka lihat membuatkan darah beku. Yang ada di hadapan mereka hanyalah bangunan usang, buruk, gelap dan menyeramkan. Tiada sebarang lampu, tiada satu orang pun, hanya semak samun dan sampah bersepah. Keluarga Singapura itu terkejut, tidak dapat berkata-kata. Mereka keluar dari kereta dan mendekati bangunan dengan penuh was-was. Salah seorang daripada mereka tiba-tiba teringat. Shopping bags. Mereka ada membeli banyak barang tadi. Mereka pergi ke but kereta untuk memeriksa. Di dalam but kereta, shopping bags masih ada. Tapi apabila dibuka, shopping bags yang sepatutnya berisi pakaian, kasut dan barangan lain kini penuh dengan daun kering dan ranting kayu. Mereka membuka beg tangan untuk periksa duit. Wang yang sepatutnya tinggal selepas berbelanja kini bertukar menjadi daun kering. Yang lebih mengerikan, mereka teringat mereka ada makan di food court tadi. Apa yang mereka makan? Tiba-tiba, salah seorang daripada mereka mula berasa loya dan muntah. Yang keluar dari mulutnya adalah cecair kuning yang sangat busuk, berbau seperti bangkai. Dalam muntahan itu, mereka dapat melihat sesuatu yang membuat bulu roma berdiri. Cacing tanah
yang masih hidup. Kesemua ahli keluarga segera naik kereta dan beredar dari situ. Mereka terus ke hospital untuk mendapatkan rawatan dan pemeriksaan. Beberapa hari kemudian, lelaki yang mengalami kejadian ini datang bertemu Ustaz Hanafiah Abdul Razak semasa kuliah agama di Kampung Pasir. Dia menceritakan semua yang berlaku dengan wajah yang masih trauma. Ustaz, apa yang sebenarnya berlaku pada kami? Kami makan apa? Kami shopping kat mana? Ini adalah kerja syaitan bernama Zalanbur yang berkeliaran di bandar untuk memperdaya dan menyesatkan manusia. Mereka suka bangunan kosong yang kotor, kerana itu tempat kediaman mereka. Dalam hadis riwayat Imam Ahmad, rumah atau bangunan yang dibiarkan kosong dan kotor untuk tempoh lama akan menjadi kediaman syaitan. Kisah keluarga Singapura ini bukan satu-satunya. Ramai lagi yang mengalami perkara sama di Kemayan City. Malah, kisah ini menjadi begitu popular di Singapura sehingga ramai warga Singapura sering bertanya tentangnya dalam kuliah agama di negara mereka. Kisah kedua, Ina, shopping sendirian. Kisah kedua ini dikongsi dalam blog popular Saja Heboh pada tahun 2020. Seorang perempuan bernama Ina mengalami kejadian hampir sama, tetapi dia pergi sendirian. Pada satu malam sekitar jam 11 malam, Ina dalam perjalanan pulang ke rumahnya di Johor Bahru selepas menghadiri majlis kenduri di Melaka. Dia memandu sendirian. Ketika melalui jalan Johor Bahru Air Hitam, dia melihat sebuah mall yang sangat terang dengan lampu berkelip-kelip dan ramai orang. Mall baru ke? Macam best je. Singgah lah jap. Dia memusing masuk ke parking mall tersebut. Ina keluar dari kereta dan masuk ke dalam mall. Suasana sangat meriah, penuh dengan pengunjung, kedai buka, muzik berkumandang. Dia shopping untuk beli beberapa helai baju dan kasut. Thank you. Selepas shopping, Ina lapar dan pergi ke food court. Dia order nasi goreng dan minum teh tarik. Makanan kelihatan normal dan sedap. Selesai makan sekitar jam 3 pagi. Ina tengok jam. Lambat dah. Kena cepat balik ni. Dia pun keluar dari mall dan naik kereta untuk terus balik. Dalam perjalanan balik, kakak Ina telefon. Ina, mana kau ni? Kenapa lambat sangat? Aku tengah dalam perjalanan balik dari shopping kat Kemayan City. Mall baru buka, best gila. Apa? Kemayan City? Ina balik sekarang, cepat! Ina terkejut dengan reaksi kakaknya, tetapi dia teruskan memandu pulang. Setibanya di rumah, kakaknya tunggu di pintu dengan muka pucat. Keesokan harinya, pagi,
Ina bertanya dengan kasual. Kenapa kau marah sangat semalam? Aku just shopping je. Ina, dengar sini. Kemayan City tu tak wujud. Bangunan tu dah 10 tahun terbengkalai. Tak function langsung. Aku tak rabun lagi, Kak. Aku nampak ramai gila orang semalam. Meriah dengan grand opening. Kakaknya bangkit. Kalau kau tak percaya, jom kita pergi sana sekarang. Saya tunjuk. Mereka berdua naik kereta dan memandu kembali ke Kemayan City. Perjalanan mengambil masa 15 minit. Sepanjang perjalanan, Ina masih yakin dia tidak silap. Apabila sampai, Ina terkejut dan tidak dapat percaya apa yang dilihatnya. Ina keluar dari kereta, berjalan menghampiri bangunan dalam keadaan tergamam. Dia cuba mengingati semula suasana semalam. Di mana eskalator? Di mana kedai? Di mana orang? Nah, tengok bonet kereta kau. Ina tengok bonet kereta penuh dengan daun kering dan ranting kayu. Padahal semalam kereta dia parking di parking lot yang bersih. Ina teringat, dia ada makan. Tiba-tiba perutnya berasa loya, dia muntah. Yang keluar dari mulutnya adalah cecair kuning busuk berbau bangkai dan dia dapat lihat cacing tanah yang masih bergerak dalam muntahannya. Ina menangis. Apa yang aku makan semalam? Trauma dengan apa yang dialaminya. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah jika anda pernah mengalami kejadian seram sebegini atau jika anda pernah terserempak dengan tempat yang sepatutnya tidak wujud. Kisah ketiga, Pekerja Kontraktor 2012. Kisah ketiga ini dikongsi oleh seorang eksekutif engineer di Trades pada tahun 2024. Dia menceritakan pengalamannya ketika membuat site visit ke Kemayan City pada tahun 2012 sebelum bangunan diambil alih untuk dijadikan Paradigm Mall. Pada tahun 2012, syarikat kontraktor renovation mendapat projek untuk buat site survey di Kemayan City. Mereka perlu menganalisis kos pemulihan sebelum tender dibuka. Lihat rasuk ini, pastikan ia sejajar betul. Eksekutif engineer ini bersama 3 orang supervising coordinators ditugaskan untuk site visit. Kemayan City adalah bangunan yang sangat besar, hampir 2 kali saiz Aman Central di Kedah. Mereka masuk ke dalam bangunan yang sudah terbengkalai 14 tahun. Suasana dalam sangat sunyi. Gelap walaupun siang hari kerana banyak tingkap pecah dan cahaya tidak masuk dengan sempurna. Mereka berpecah untuk survey kawasan berbeza. Satu tim periksa struktur, satu tim periksa mekanikal dan elektrikal, satu tim buat measurement. Eksekutif engineer ini pergi ke tingkat atas bersama seorang ST. Semakin naik, makin gelap dan seram. Tiba-tiba, mereka dengar bunyi macam ada orang jalan. Tapi bukan tim mereka. Bunyi datang dari tingkat yang lebih atas.
dengar tak? Dengar. Mungkin tim lain. Mereka sambung naik ke tingkat 5. Sampai di atas, mereka nampak seseorang berdiri menghadap dinding di hujung koridor yang gelap. Siapa tu? Tiada jawapan, tiga tu tak bergerak langsung. SC cuba telefon tim lain untuk confirm. Bos, tim lain semua kat tingkat bawah ke? Semua kat ground floor survey. Maksudnya, siapa yang berdiri kat hujung koridor itu? Bos, jom balik. Mereka perlahan-lahan berundur tanpa menoleh belakang. Tiba-tiba, figur itu perlahan-lahan mula menoleh ke arah mereka. Mereka tak tunggu lagi. Terus berlari turun tangga secepat mungkin. Sepanjang berlari, mereka dengar bunyi ketawa perlahan dari belakang. Sampai di ground floor, mereka terus keluar bangunan. Tim lain terkejut tengok muka mereka yang pucat. Bos, apa jadi? Ada orang kat atas. Tapi walkie-talkie cakap semua tim kat bawah. Tim leader memutuskan site visit ditangguhkan. Mereka panggil Bomoh untuk buat jampi sebelum sambung kerja esok. Keesokan harinya, Bomoh datang untuk cleanse bangunan sebelum kerja diteruskan. Tempat ni ramai penunggu, dah 14 tahun kosong. Memang jadi rumah diorang. Selepas cleansing, barulah tim boleh teruskan site survey dengan tenang. Tetapi mereka tidak pernah naik ke tingkat 5 lagi. Kisah keempat, Urban Explorers 2015. Pada tahun 2015, sekumpulan Urban Explorers dari Singapura datang ke Kemayan City untuk ambil gambar dan buat video dokumentari tentang abandoned places. Kisah ini viral di Loyat Forum pada tahun 2010 dan kemudian dibuat filem pendek oleh Metro West Pictures pada 2015. Mereka datang pada waktu malam kerana nak ambil gambar dengan lighting yang dramatik. Ada 5 orang dalam kumpulan, 3 lelaki dan 2 perempuan. This is gonna be epic. Mereka masuk dengan penuh semangat, excited nak explore bangunan besar yang terbengkalai. Seorang daripada mereka membawa digital kamera untuk rakam video. Mereka berjalan ke dalam mall yang gelap dengan hanya cahaya flashlight dan cahaya kamera. Guys, tengok tu. Ada kedai masih ada barang. Mereka hampiri kedai tersebut. Memang ada barang, baju, kasut, aksesoris, tetapi semua dalam keadaan usang dan berdebu. Macam baru tutup je kedai ni. Kenapa tak angkut semua barang? Mereka sambung explore. Sampai di food court area, mereka terkejut. Ada meja dan kerusi yang masih tersusun rapi tetapi penuh dengan debu dan sarang laba-laba. Pada salah satu meja, mereka nampak tray makanan yang masih ada, sudah busuk dan berjamur
tetapi masih ada di situ, seolah-olah seseorang tiba-tiba meninggalkannya. Berjamu, tetapi masih ada kat sini. Guys, this is getting creepy. Why is everything still here? Mereka dengar bunyi Muzak Mall playing softly, macam muzik latar yang biasa ada di shopping mall. Tetapi dari mana datangnya? Tiada elektrik. Korang dengar tak? Macam ada muzik. Semua diam dan dengar. Ya, memang ada. Muzik instrumen yang perlahan datang dari tingkat atas. Mereka decided untuk naik ke tingkat atas. Semakin naik, semakin kuat bunyi muzik. Tetapi satu perkara yang pelik, muzik tu macam lagu lama dari tahun 90-an. Sampai di tingkat 2, mereka terkejut dengan apa yang mereka lihat. Lampu tingkat 2 menyala. Tidak terang sangat, tetapi ada cahaya. Dan yang lebih pelik, ada suara orang bercakap dan ketawa. What is this? Is there someone here? Mereka berhenti di tangga, tidak berani naik lagi. Debating whether to continue or run. Salah seorang lelaki yang paling berani decide untuk tengok, dia naik perlahan-lahan sambil merakam dengan kamera. Apabila sampai di tingkat 2, dia nampak ramai orang berjalan-jalan shopping. Ada yang makan di food court, ada yang tengok barang di kedai. Semua kelihatan normal. Tetapi ada satu perkara yang sangat pelik. Semua orang tu pakai baju dari era 90-an. Potongan rambut pun style lama. Explorer itu cuba fokuskan kamera ke muka orang-orang tu. Tetapi setiap kali dia try, gambar jadi blur dan distorted. Tiba-tiba, seorang cashier perempuan di salah satu kedai menoleh dan memandang tepat ke arah dia. Dia senyum lebar, terlalu lebar. Run out! Kesemua 5 orang terus berlari keluar dari Kemayan City. Mereka tidak sempat ambil semua equipment. Yang penting, selamat keluar. Apabila sampai di kereta dan cek balik rakaman kamera, mereka terkejut. Rakaman tingkat 2 tadi yang sepatutnya menunjukkan ramai orang shopping hanya menunjukkan tingkat kosong, gelap dan usang. Tiada seorang pun. Tetapi yang paling menakutkan dalam rakaman itu, di background yang gelap, ada satu figure putih yang berdiri diam, memandang ke arah kamera, dan figure tu tidak ada masa mereka di sana tadi. Mereka terus delete semua footage dan sumpah tidak akan kembali ke Kemayan City lagi. Satu-satunya equipment yang mereka tinggalkan di sana, mereka redorkan je. Ada kisah seram sendiri nak ia dijadikan video di Seram Reality? Hantarkan kisah penuh anda ke seramreality@gmail.com atau WhatsApp cerita anda ke nombor yang tertera di description box. Kami tunggu cerita seram anda.
Ustaz Hanafiah Abdul Razak dari Jabatan Mufti Johor menjelaskan bahawa Kemayan City adalah contoh klasik tempat yang dijadikan kediaman makhluk halus bernama Zalan Bur yang berkeliaran di bandar untuk memperdaya dan menyesatkan manusia. Zalan Bur adalah sejenis syaitan yang mahir mencipta ilusi yang sangat nyata. Mereka menipu mata dan minda manusia. Kemayan City yang terbengkalai selama 14 tahun tanpa penjagaan dalam keadaan kotor dan penuh sampah menjadi tempat kediaman mereka. Mereka mencipta ilusi mall yang cantik, meriah dan penuh orang untuk menarik mangsa masuk. Apabila mangsa sudah masuk, mereka diberi makanan dan barangan yang sebenarnya adalah benda-benda yang kotor. Inilah sebab kenapa mangsa muntah cacing tanah dan cecair busuk, kerana itulah yang sebenarnya mereka makan. Pada tahun 2013, Kemayan City akhirnya diambil alih dan diubah suai menjadi Paradigm Mall Johor Bahru yang dibuka secara rasmi pada tahun 2013. Paradigm Mall kini adalah salah satu pusat membeli belah paling popular di Johor Bahru. Kisah Kemayan City tetap menjadi legenda seram yang tidak akan dilupakan oleh warga Johor Bahru dan Singapura. Jika anda pernah berbelanja di mall yang anda tidak pasti wujud atau tidak, periksa semula. Kerana kadang-kadang yang kita lihat bukan sentiasa yang sebenarnya ada di sana. Terima kasih kerana menonton Seram Reality. Saya Jeko, jumpa lagi dalam episod seterusnya. Loyat Forum 2010, Band Asy'ari Block 2010, Fiction Sasha 2017, Mothership SG 2017, World of Buzz 2017, Metro Wealth Pictures 2015, Threats at the Alphats 2024, Sajah Heboh 2020, Ustaz Hanafiah Abdul Razak. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen dan share video ini kepada teman-teman anda. Yang belum subscribe, klik butang subscribe dan tekan ikon loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.